Tamu tuan-tuan dan perempuan Kalimat bulan rejab itu sendiri Memberi maksud mengagungkan Kalau dalam bahasa Arab dipanggil Rajabah yurajibu Rajabah ni maksudnya mengagungkan Jadi bulan rejab ini satu bulan Yang diagungkan dan dimuliakan Dan kemuliaan pada bulan rejab ini Bukan setakat Bermula daripada zaman Islam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين اللهم صلِّ وسلِّم وبارك على سيدنا مولانا محمد النور المذهب لنسيان بنوره وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس وعدد ما وسعه علم الله Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta al-alim al-hakim la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Samma amma ba'd. Tuan-tuan dan puan-puan para jemaah masjid yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Pertama sekali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah memanjangkan umur dan juga usia kita yang juga telah memanjangkan kesihatan dan kelapangan kita sehinggalah pada hari ini Allah taala telah memberi kesempatan kepada kita untuk berada di dalam bulan Rejab yang mulia dalam keadaan kita sedar ataupun tidak Masuknya maghrib malam tadi menandakan hampir lima hari dah kita masuk ke dalam bulan Rejab. Di mana ia bermakna ada lebih kurang lima puluh lima hari. Lebih kurang lima puluh lima hari lagi kita nak masuk pada bulan Ramadan yang mulia. Jadi apabila seseorang itu sedar berada dalam bulan Rejab, maka di sana ada beberapa perkara yang perlu kita ketahui tentang bulan Rejab ini. Pertama, tuan-tuan dan perempuan, kalimat bulan Rejab itu sendiri memberi maksud mengagungkan. Kalau dalam bahasa Arab dipanggil Rajabah Yurajibu. Rajabah ni maksudnya mengagungkan. Jadi bulan Rejab ini satu bulan yang diagungkan dan dimuliakan dan kemuliaan pada bulan rejab ini bukan setakat bermula daripada zaman Islam bahkan rejab ini turut dimuliakan dan diagungkan bermula daripada zaman jahiliah lagi pada zaman jahiliah lagi orang-orang Arab dia telah memuliakan bulan rejab macam mana dia muliakan bulan rejab Caranya adalah apabila masuk saja bulan rejab, mereka akan simpan pedang mereka dalam sarungnya. Di zaman jahiliah bulan rejab ini dikenali dengan istilah rejab al-asam. Rejab al-asam. Apa maksud al-asam tuan-tuan? Bukan asam pedas saja tuan-tuan. Rejab al-asam ni maksudnya rejab yang pekak, yang tuli. Kenapa dipanggil pekok dan tuli? Kerana pada bulan tersebut tidak akan kedengaran bunyi-bunyi pedang. Pedang semua dah simpan dah. Tak tak boleh keluar pedang pada bulan Rejab tu. Bulan lain semua perang belaka. Kulu-kili bawa pedang. Nampak perang saja Arab Zami, zaman jahiliah ni. Pimasuk saja bulan Rejab mereka akan respect bulan tersebut dengan cara mereka akan berhenti berperang tidak boleh melakukan apa-apa kezaliman dan penindasan sepanjang bulan rejab tapi lepas bulan rejab tu sambung balik perang tu ha, tapi yang penting bulan rejab dia stop kan di daripada zaman jahiliah lagi bulan rejab itu dipandang mulia dipandang tinggi sampailah masuk dalam ha, bila Nabi SAW diberi wahyu dan tertegaknya agama Islam maka tetaplah di sana ada juga kemuliaan pada bulan Rejab. Kerana bulan Rejab itu dimasukkan sekali dengan bulan-bulan haram. Kita kalau dalam Islam kita ada 12 bulan tuan-tuan dan puan-puan. Dalam 12 bulan itu ada 4 bulan yang dipanggil dengan bulan-bulan haram. Empat bulan ini dipanggil dengan bulan-bulan haram iaitu bulan Zul Qa'idah, bulan Zul Hijjah, bulan Muharram dan bulan Rejab. Empat bulan ini dipanggil dengan istilah bulan-bulan haram. Apakah maksud bulan-bulan haram? Iaitu bulan-bulan yang diharamkan peperangan. Ha, macam cerita tadi itulah. Dan dalam Islam pun dalam bulan-bulan haram tak boleh berperang, tak boleh ada kezaliman, tak boleh ada penindasan. Dan bulan haram ini dimention secara khusus di dalam Al-Quranul Karim. Dan para ulama menyatakan berpuasa dan beribadat pada bulan-bulan haram ini dilipat kali gandakan pahalanya. Jadi apabila kita masuk di dalam bulan Rejab di mana bulan rejab ini adalah salah satu daripada bulan-bulan haram yang dikatakan oleh para ulama dilipat kali gandakan pahalanya dan juga dilipat kali gandakan dosanya juga. Jadi, beramal pada bulan rejab dapat pahala berlipat kali ganda. Buat dosa pada bulan rejab juga dapat dosa berlipat kali ganda. Inilah salah satu bentuk kemuliaan yang diletakkan pada bulan Rejab dan juga bulan-bulan haram yang lain. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, bila kita kata bulan Rejab ni bulan mulia kan? Maka banyaklah peristiwa-peristiwa agung, peristiwa-peristiwa hebat yang pernah berlaku pada bulan Rejab ini. Di antara peristiwa teragung yang pernah berlaku pada bulan Rejab ni adalah peristiwa Isra' dan juga Mi'raj yang berlaku pada 27 hari bulan. Yang kebiasaannya kalau dengar kita masuk bulan 27 Rejab, ada ceramah, ada tazkirah, cerita pasal Isra' Mi'raj. Kan? Tapi jarang kita melihat adanya tazkirah ataupun ceramah tentang awal permulaan Rejab. Sedangkan perlu ada peringatan dan ada perlu disebarkan kesedaran berkaitan dengan apa yang patut kita lakukan bermula daripada satu rejab tu lagi. Jadi antara peristiwa hebat pernah berlaku dalam rejab ni adalah Isra Miraj dan juga pensyariatan salat. Dan sebenarnya kalau kita tengok kita-kita sejarah banyak lagi perkara-perkara berlaku pada bulan rejab yang mulia ini dan termasuk salah satu perkara yang paling hebat pernah berlaku dalam sejarah Islam pada bulan Rejab adalah pada bulan Rejab lah berlakunya pembebasan Masjidil Aqsa pada zaman Salahuddin Al-Ayubi. Salahuddin Al-Ayubi bila beliau berperang dengan tentera salib yang pada awalnya Masjidil Aqsa itu dikuasai oleh tentera salib Bertahun-tahun berperang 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 maka pada bulan Rejab tentera Islam berjaya mengalahkan tentera salib dan berjaya menguasai Masjidil Aqsa sekali lagi dan setelah beberapa tahun pada bulan Rejab seumpama inilah di Masjid Aqsa itu dilaungkan azan pertama kali setelah beberapa tahun dikuasai oleh tentera salib pada zaman dulu Jadi tuan-tuan dan puan-puan Ya, Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan kemenangan sekali lagi pada bulan Rejab ini kepada umat Islam. Di dalam mempertahankan Majlis aksa aqsa insyaAllah. Jadi banyak lagi kisah-kisah berlaku pada bulan Rejab ni tuan-tuan dan perempuan. Ya, menandakan bahawa bulan Rejab bukanlah calang-calang bulan yang kita boleh buat. Tidak tahu ataupun buat tak tahu je. Sebaliknya tuan-tuan dan perempuan yang dikasih Allah Subhanahu SWT bulan Rejab ini patut diambil sebagai satu sebab untuk kita sama-sama menambah ibadat. Kalaulah malam ni, ha, malam ni kita berniat dan berazam untuk kita ni nak menambah ibadat kita sebagai persediaan nak masuk Ramadan. Kalau malam ni kita berniat dan berazam nak menambah ibadat kita, nak puasa, nak zikir, nak sadaqah apa semua. Kalau malam ni kita nak niat, ini dah pun terlambat sikit dah. Ini pun dah kira terlambat sikit dah tuan-tuan dan puan-puan. Terlambat sebab apa pula? Sebabnya ulama salafus salih zaman generasi sahabat tabiin tabiin semua mereka akan bersiap untuk Ramadan ini Enam bulan sebelum masuk Ramadan. 6 bulan sebelum masuk Ramadhan, dia dah siap dah. Dia dah bersiap nak bangun Qiyamullah, dia dah bersiap untuk berpuasa, dia dah bersiap nak baca Quran supaya dapat khatam bulan Ramadhan. Dia dah bersiap dengan macam-macam persediaan. 6 bulan sebelum masuk Ramadhan. Jadi mereka akan masuk dalam bulan Ramadhan tu dalam keadaan benar-benar bersedia. Sungguh-sungguh lah. -sungguh kan ha, kalau 6 bulan kalau katakan bulan puasa kita bulan 3 6 bulan sebelum bulan 3 lebih kurang bulan 10 macam tu orang dah siap sedia lah tuan-tuan ya ha, kita sekarang ni dah bulan 1 maksudnya ada lebih kurang 2 bulan lagi lah kalau nak bersedia untuk bulan Ramadan tu masih sempat lagi ya sempat lagi kalau kita nak mempersiapkan diri kita untuk bulan Ramadan yang akan muncul pada bulan 3 tu nanti dan tapi malangnya kalau persediaan itu langsung tidak dibuat melainkan beberapa hari sebelum Ramadhan baru nak bersiap maka itu perkara yang agak sangat terlambat sudahlah kita kalau budaya kita kan tuan-tuan dan perempuan bila nak menyambut tetamu budaya kita bila nak menyambut tetamu adalah kita akan melakukan persiapan yang cukup rapi Tuan-tuan dan perempuan mungkin masih ingat lagi ketika Masjid Al-Falah ini dikunjungi oleh yang di Pertuan Agung. Berapa lama agaknya persediaan tuan-tuan buat? Berapa lama agaknya AJK menyusun SOP, kena pasang kapet merah, kena ada payung payung kuning walaupun tak hujan, kena kena persediaan yang cukup lengkap dengan rela kena jaga tujuh jaga ni macam-macam persiapan kita buat petah lagi kalau raja nak bersantap makanan dia macam ni persiapan dia macam ni saya kira tak kurang 2-3 bulan nak bersiap ni kalau raja nak datang dan kalau ada tetamu besar nak datang rumah kita berminggu-minggu kita nak bersiap untuk rumah tu kalau kita contohnya anak kita ada peperiksaan contoh dia SPM contoh dia. Berapa lama dia nak bersiap untuk SPM? Mahun satu tahun. Semakin bagus persiapan, maka semakin baguslah kejayaan yang akan didapati. Maka kiaskanlah apakah persiapan kita nak menyambut. Raja juga. Raja bagi sekalian bulan. Nabi SAW menyatakan Ramadan itu adalah penghulu bagi bulan. Sayyidul Ashur. Jadi apa sikap kita dalam menyambut kedatangan raja bagi setiap bulan? Kalau raja kita kita sambut dengan begitu beria-ria sekali tapi raja bulan masuk kita tak sambut, maka itu menandakan biaslah kita tuan-tuan. Ya, berat sebelah kita ni. Jadi persiapan perlu kita lakukan untuk kita menyambut bulan Ramadan. Macam kita katakan tadi kan, kalau salafus soleh 6 bulan sebelum Ramadan dia dah bersiap dah. Ha, umpamanya lah, kalaulah mereka ada kereta, kereta ada gear 6. Ada 6 gear. Jadi persiapan selama 6 bulan, maksudnya pada saat dia masuk Ramadan, dia dah gear 6 dah. Maksudnya memang pocut lah tuan-tuan. Kalau masuk highway tu bolehlah, 200 itu bolehlah pocut. Sebab gear dah 6. Kita kalau bulan Rejab ni baru nak masuk Giyah satu. Okey. Tak apa. Ha? Bulan Syaban Giyah dua. Masuk bulan Ramadhan dapat lagi Giyah tiga. Boleh lah. Seratus dua puluh, tiga puluh tu boleh lah juga. Tapi malangnya kalau bulan Ramadhan masuk tu baru Giyah satu. Ha, satu ni berapa boleh pergi tuan-tuan? Tiga -tuan? ha? puluh. Bawa kereta tiga puluh. Kilometer per jam. Kura-kura lagi pelaju daripada kita. Ya, kura-kura boleh pergi lagi laju daripada kita. Kalau bawa kereta perlahan macam tu. Aa. Jadi nak pasang gear satu ni daripada bulan Rejab supaya bulan 3 tu eh, bulan Ramadan tu sekurang-kurangnya kita dah masuk gear 3. Dah dah dah, dah laju sikitlah tuan-tuan dan puan-puan kan. Jadi sebaik-baiknya adalah bulan Rejab ini kita manfaatkan untuk Persiapan masuk kepada bulan Ramadhan. Dan jangan khuatir, ha, kerana ini walaupun persiapan, rejab ni kita kata kita bersiap, tapi persiapan ini juga Allah Ta'ala bagi ganjaran yang hebat. Persiapan ini juga Allah Ta'ala lipat kali gandakan pahalanya. Seperti yang kita sebutkan tadi, ini pandangan sebagian ulama'. Menyatakan bulan rejab, amalan-amalan pada bulan rejab ini dilipat kali gandakan pahalanya. Walaupun tidaklah sehebat bulan Ramadhan. Kalau bulan Ramadhan itu, mungkin amalan-amalan itu dilipat kali gandakan sebanyak 700 kali ganda. Mungkin rejab ni kita dapatlah lipat kali ganda 70 ke. Ha, dapatlah juga. Bukan maksudnya tak ada langsung. Uh, jadi beramal pada bulan rejab ni masih dilipat kali ganda dengan pahala itu walaupun tidak sehebat bulan Ramadhan Ada setengah orang kita kan, orang kita ni dia dia dalam beberapa hal ni dia memang pandai berfikir tuan-tuan Jadi bila kita kata bulan rejab ni mungkinlah pahala itu dilipat kali ganda dengan 70 Ramadhan nanti mungkin dilipat kali ganda dengan 700 Jadi orang kita dipikir macam mana Orang kita pergi fikir kalau macam tu Ustaz, baik saya tunggu Ramadan je terus. Ha, baik saya ambil yang tujuh ratus je. Jadi bulan Rejab, bulan Syaban kita relax-relax dah lah. Sebab pahala dia tak banyak dilipat kali ganda kan. Ha, ni cara fikir setengah orang tuan-tuan ya. Ha, jadi kalau ada orang fikir macam ni daripada satu sudut, betul juga tak? Betul juga. Kan? Kalau kita pergi beli barang, bulan ni harga dia rm ringgit bulan depan diberi diskaun RM80. Bulan depan lagi diberi diskaun lagi RM60. Agak-agak kita beli barang tu bulan bila? Bulan ni ke kita bayar RM100? Bulan depan ke kita bayar RM60? Atau bulan depan lagi kita bayar RM60 je? Rasanya ramai akan tunggu sampai harga dah jatuh RM60 baru dia nak beli betul? Cuba bayangkan masa dia nak beli barang dengan harga RM60 tu, barang tu dah habis stok. Barang tu dah tak ada ke pasaran. Haa, nak tunggu punya pasal, tunggu, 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 barang dah habis. Ha, ini yang orang kata, pepatah kata apa? Yang dikejar terlepas, yang dikendung tercici. Macam tu lah orang kalau nak tunggu bulan Ramadan baru nak beramal. Kan? Takut-takut masuk bulan Ramadan itu, dia tidak diberikan kemampuan untuk beramal. Sama ada mungkin sahaja Allah tidak memberikan dia umur yang panjang. Tak sempat dia nak masuk Ramadan. Sebelum Ramadan lagi Allah dah jemput dia, maka Ramadan dia tak dapat apa-apa. Ataupun dia berjaya juga masuk pada bulan Ramadan, tapi Allah cabut pula kesihatan dia. Dia masuk bulan Ramadan dalam keadaan dia tak boleh nak solat tarawih, dia tak boleh nak berpuasa, nak tak boleh nak dunia apa semua atau boleh jadi dia masuk dalam Ramadan dalam keadaan sihat tapi datang pula kesibukan. Macam-macam perkara yang berlaku sampai dia tak ada masa nak pergi masjid, tak ada masa nak sembahyang tarawih. Nak puasa pun ala kadar saja. Jadi tidak ada jaminan bahawa seseorang itu dia boleh jamin saya betul-betul yakin bulan Ramadan saya akan beramal sungguh-sungguh. Sabar dulu. Uh, kan orang cerdik pandai dia akan gunakan masa ni dulu ni rejab ni dulu gunakan syaban nanti guna lagi untuk bersiap untuk beramal dapat masuk ramadan alhamdulillah alhamdulillah dapat masuk ramadan alhamdulillah beramal lah apa yang kita mampu tapi sebelum itu perlu ada persiapan tuan-tuan dan puan-puan jadi bila bercerita persiapan-persiapan ni mungkin dia yang bertanya persiapan apa benda ni nak buat ni nak suruh buat apa sebenarnya ni bulan Rejab ni. Di sana ada perselisihan besar di antara sebahagian ustaz-ustaz ada yang kata bulan Rejab ni dia bulan biasa je tak payah beramal apa semua dia tak ada dalil nabi tak buat tu nabi tak buat ni. Tak perlu nak beria sangat bulan Rejab tak boleh puasa apa semua macam-macam masalah timbul tuan-tuan dan puan-puan. tuan tuan dan puan puan yang kalau kita layan masalah-masalah tu Sudahnya memang tak beramal kita Kalau duk layan lah Gaduh-gaduh orang ni Tak ada dalil, tak ada dalil Jangan buat, Nabi tak bagi buat Bidah amal sunnah ni Sudahnya memang tak beramal kita nanti Ya Sedangkan ada dalil yang begitu jelas Menunjukkan Nabi juga beramal Lebih daripada bulan-bulan lain Pada bulan kejap Baik, apa nak buat pada bulan kejap Pertama sekali tuan-tuan dan perempuan yang perlu kita lakukan adalah sepanjang bulan Rejab ni kena membanyakkan doa. Membanyakkan doa kerana memang dalam hadis bahawa Nabi SAW akan berdoa bila masuk bulan Rejab. Allahumma barik lana fima rozaktana. Bukan tuan-tuan. Salah doa tu. Bukan fima rozaktana. Itu Itu doa makan. Allahumma barik lana fi Rajab wa syaban wa ballighna ramadhan itu doa yang sabit dalam hadis bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam membacanya bila masuk bulan rejab. Jadi bila masuk bulan rejab ni kan kita kena selalu baca doa tersebut. Kita bersembahyang kat rumah ke, sembahyang sunat qabliyah ba'diyah ke, kita sembahyang apa ke, biarlah kita selalu baca doa tersebut lepas solat. Dan imam pun memang biasa masuk saja bulan rejab Imam akan membaca juga doa tersebut Kita aminkan Cuma doa itu dibaca dengan satu kesedaran Bahawa bila kita minta Allah Ta'ala memberkati rejab dan juga syaban Maksudnya adalah kita minta Allah Ta'ala beri taufik untuk kita ni supaya beramal, beribadat pada bulan Rejab dan juga Syaban. Itu maksud dia. Maksudnya kita minta Allah Taala bagi kita kekuatan, bagi kita kesedaran, bagi kita taufik untuk kita bersiap Rejab Syaban ini dan wabalighna Ramadan. Cuba kita tengok apa doa yang kita baca. Kita mohon kepada Allah Taala, kita munajat kepada Allah Taala supaya Allah sampaikan kita kepada Ramadan. Kita minta Allah Taala panjangkan umur kita sampai masuk kepada bulan Ramadan. Kita minta Allah Ta'ala panjangkan kesihatan kita sampai dapat kita ni masuk bulan Ramadhan. Tu doa yang kita selalu baca. Sekurang-kurangnya itulah doa yang kita selalu aminkan masa imam baca doa tu. Maksudnya, imam bila baca doa tu kan, dia seolah-olah imam tu bertanya kepada makmum. Ha? Seolah-olah imam bertanya. Dah bersedia belum untuk rejab syaban Ramadhan ni? Dah bersedia belum? Ha, kan? Kita jangan baca lepas tu kita amin saja. Bila baca amin tu dia dia punya suara paling kuat sekali sampai dengar dekat majlis sebelah. Tapi bila tanya apa persiapan ni? Apa persiapan ni untuk Ramadan ni? Oh tak ada persiapan. Ha, itu susah juga. Jadi kita baca doa itu dengan kita ingat dalam hati bahawa Rejab ini adalah bulan untuk persiapan menuju kepada bulan Ramadan. Jadi pertama sekali kita doa tuan-tuan dan puan-puan baca doa tersebut. Kalau tuan-tuan tak hafal doa tu senang sahaja. Kejar lagi tekan Google. Keluarlah ke Google tu kejar lagi. Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ha, check dekat Google dia akan keluar. Ha, cuma jangan salah baca doa lah. Jangan Allahumma barik lana fi marajatana pula. Yan. Yeah. Okey itu yang pertama yang patut kita lakukan tuan-tuan dan puan-puan. Yang kedua patut kita lakukan pada bulan Rajab ini adalah memperbanyakkan puasa. Kerana telah sabit dalam hadis bahawa Nabi SAW juga memperbanyakkan puasa pada bulan Rajab. Bukanlah bermakna puasa itu puasa khusus untuk bulan Rajab. Bukan puasa yang khusus untuk bulan Rajab. Tapi maksud dia puasa sunat. Puasa sunat mutlak. Puasa sunat sepanjang bulan rejab ini sangat digalakkan. Sama ada kita puasa Isnin dan juga Kamis. Ataupun kita puasa tiga hari setiap bulan. Dipanggil istilahnya dengan istilah puasa hari-hari putih. Ataupun kita ambil saja mana-mana hari, selasa ke, rabu ke, kita puasa. Maksudnya sama ada kita boleh puasa Isnin Gamis panjang rejab ni Alhamdulillah. Ataupun kita ambil tiga hari tiga, tiga hari putih ni kita puasa. Ataupun puasa je lah mana-mana hari tak ada masalah pun. Nak puasa selasa silakan, nak puasa rabu silakan. Nak puasa Jumaat boleh tapi syaratnya satu hari sebelum atau satu hari selepas. Nak puasa Sabtu pun boleh. Nak puasa Sabtu satu hari sebelum ataupun selepas. Dia kena dua hari. Kalau puasa hari Jumaat atau Sabtu atau Ahad dia mesti kena berpasangan dua hari. Kalau satu hari saja hukumnya jadi makruh puasa. Jadi kita pilihlah apa kemampuan kita untuk berpuasa. Yang penting sepanjang bulan Rejab ini kita cuba perbanyakkan puasa tuan-tuan dan puan-puan. Paling common lah tuan-tuan. Paling sikit lah. Kita kejap lagi cuba cek kalender. Cuba cek bilakah hari-hari putih untuk bulan Rejab. Hari putih ni saya rasa mungkin ada sebagian orang dia tak tak, tak pernah dengar mungkin hari putih. Apa maksud hari putih tuan-tuan? Hari putih adalah 13, 14, 15 hari bulan setiap bulan Hijrah. Setiap bulan Hijrah, uh, Rejab, Syaban, Ramadhan, Syawal, Zulhijjah, Zulkaidah apa semua tu. Setiap tanggal 15, 13, 14, 15 itu dipanggil hari putih. Sunat untuk kita berpuasa pada tiga hari putih tersebut. Dan ganjarannya seperti yang Nabi SAW sebut. Orang yang berpuasa pada setiap bulan pada tiga hari tersebut. Allah bagi dia pahala seolah-olah puasa tiga puluh hari. Puasa tiga hari. Pahala dia dapat tiga puluh hari. Kalau dia berpuasa setiap bulan. 3 hari, 3 hari, 3 hari, 3 hari Sepanjang tahun dia puasa 3 hari Maksudnya dia dapat pahala puasa sepanjang tahun 360 hari Ini kelebihan puasa hari putih Yang saya rasa dalam masyarakat kita mungkin Belum begitu familiar lagi Mungkin aa, kita jarang dengar, jarang perasan Tentang aa, puasa hari putih ini Tinggal lagi tuan-tuan dan perempuan Kalaulah kita dapat laksanakan Untuk bulan rejab ni Dulu kita tengok Bila ni 13, 14, 15 rejab Kita tengok kalender Kita puasa 3 hari tu pun Dah cukup bagus dah Ah, ha, Kita puasa hari putih Kita dapat meraihkan Puasa ni bulan rejab Bulan yang Nabi SAW Banyak berpuasa Kita dapat niatkan Puasa kita ni sebagai persediaan Nama surah Ramadan Ah, ha, Jadi Kita kalau boleh Biar kita memperbanyakkan puasa ni Isnin Kamis atau puasa hari putih atau puasa sahaja apa-apa hari yang lain dan kita kalau sedar bila kita ni dah mula berpuasa kan puasa sunat ni bersama dengan puasa sunat ni nanti dia ada benda-benda lain dia akan follow sekali ke belakang kita bila nak puasa kita akan bangun sahur bila kita dah bangun sahaja sahur maksudnya kita bangun setengah jam satu jam sebelum sahur tuan-tuan dan puan-puan tuan tuan dan puan puan kita ni makan tak adalah makan sampai setengah jam, satu jam. Kita sahur ni berapa lama sangat? 10 minit, 15 minit, makan roti, cecah. Apa benda makan, minum kopi dah. 10 minit ya. Sahur ni. Kita ada masa paling sikit 15 minit. Kita ada masa 20 minit. Sebelum azan subuh ni kan. Dapat salat tahajud dua rakaat tuan-tuan. Dapat salat tahajud dua rakaat ya. Dapat duduk istighfar 100 kali, tuan-tuan dan perempuan dapat baca Quran satu muka surat. Komplit dah. Dan dapat solat subuh berjemaah di masjid. masya Allah tabarakallah. Kita tadi nak puasa, eh, nak sahur. Ha, tapi dengan sahur tadi, benda-benda lain dia akan dapat follow sekali. Solat tahajudnya, lailnya, istighfar, time sahurnya. Dapat pula pergi masjid. Biasa kita bangun tidur pukul 6.00 pukul 6.30 memang masjid tak sempat nak pergi mungkin. Tapi ni kita memang nak bangun sahur punya pasal memang dah bangun awal. Boleh pergi masjid sekali jalan. Solat subuh berjemaah. Cuba kita bayangkan betapa meriahnya hari itu dengan macam-macam ibadat yang kita dapat lakukan. Ini yang dituntut ke atas kita tuan-tuan dan perempuan pada bulan rejab dan juga bulan-bulan lain. Itu nombor dua tadi adalah puasa, memperbanyakkan puasa sunat dan yang ketiga sebenarnya memperbanyakkan segala jenis ibadat. Memperbanyakkan segala jenis ibadat sama ada daripada sedekahnya, soda, perbanyakkan sedekah. Setiap hari sedekah RM1 pun dapat jadilah. Ha, setiap hari sedekah RM1 pun jadilah tuan-tuan. Ha, beli satu tabung kecil, simpankan rumah kita. Setiap hari masuk RM1, masuk RM1, masuk RM1. Dah penuh nanti pergi hantarkan masjid dapat kita pahala sadaqah setiap hari. Dan biasakan juga dengan bacaan Al-Quran supaya dapat masuk bulan Ramadan, kita dapat baca quran dengan betul, dengan lebih baik, dengan lebih tajwi, dengan makhraj yang, lebih lebih tepat. Ha? Jadi segala jenis ibadat itu kalau boleh kita perhatikan supaya kita dapat tambah sepanjang bulan Rejab yang mulia ini. Jadi yang demikian itu sekadar sebagai satu satu peringatan mesra kepada kita semua lah termasuk untuk diri saya supaya jangan lepaskan peluang keberadaan kita pada bulan Rejab yang mulia ini kita isi dengan amal ibadat mudah-mudahan Allah Taala terima dan mudah-mudahan Allah Taala bagi kita kesempatan untuk dapat bulan Ramadan tahun ini insya-Allah taala baik ni baru nak buka kitab ni tuan-tuan ya jadi kita teruskan kuliah kita pada malam ni insya-Allah dengan sambungan pembacaan pada kitab 40 hadis kelebihan ilmu dan juga ulama yang dikarang oleh Syekh Muhammad Syukri bin Yunus Al-Banjari terjemahan dan juga huraian oleh almarhum Syekh Ahmad Fahmi bin Zamzam Al-Maliki kita teruskan dengan hadis ke-40 hadis ke-21 Bismillahirrahmanirrahim An Ali radhiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال العلم خزائن ومفتاحها السؤال فسلوا يرحمكم الله فإنه يؤجر فيه أربعة السائل والمعلم والمستمع والمحب له أخرجه أبو نعيم في الحلية الأولياء Maksudnya daripada Saidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam telah bersabda ilmu itu adalah seperti gudang dan kuncinya adalah bertanya maka hendaklah kamu sering bertanya semoga kamu diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala Sesungguhnya dari satu pertanyaan itu akan diberi pahala kepada empat orang. Pertama, orang yang bertanya dapat pahala. Kedua, guru yang menjawab akan dapat pahala. Ketiga, orang yang mendengarkan jawapan itu juga dapat pahala. Keempat, orang yang cinta kepada mereka, mereka juga dapat pahala. Hadis Riwayat Abu Nuaim Dalam Kitab Hilyatul Awliyat jadi maksud hadis ni kita memahami bahawasanya pertama sekali tentang kedudukan ilmu. Jadi Nabi SAW mengumpamakan bahawa ilmu itu seumpama satu gudang. kalau dalam hadis ni dia kata Al-ilmu khaza'in Khaza'in ni Adalah jama' Ataupun kita panggil plural khazain adalah plural bagi kalimat khazanah. Dalam bahasa Melayu pun kita panggil khazanah. Apa maksud khazanah? Khazanah ini penyimpanan. Khazanah ni benda yang berharga yang tersimpan di tempat yang yang sulit. Khazanah ni benda yang bernilai tinggi. Daripada kalimat khazanah itulah datangnya kalimat khazain dalam hadis Nabi ni. Jadi Nabi SAW menyatakan ilmu itu adalah khazanah. Benda yang berharga, benda yang bernilai, yang disimpan di tempat yang selamat. Benda kalau bernilai, tuan-tuan dan puan-puan, benda tu takkan dicampak merata-rata. Cuba bayangkan kalau kita ada jam tangan Rolex RM10,000. Agak-agak RM10, jam tangan RM10,000 ni berani tak kita nak letak merata-rata? Tak berani kita nak letak merata-rata tuan-tuan. Harga RM10,000. Kau hilang menangis kita satu minggu. Kan? Orang rumah kita ada emas, ada cincin emas, ada rantai emas, benda-benda mahal belaka. Berani ke nak letak merata-rata tepi tong sampah ke? Berani ke nak letak dekat tempat ambil wuduk ke? Ah ha, lepas ambil wuduk dia pun belah, dia terlupa benda tu. Berani kena letak merata-rata tempat budak-budak main ke? Tak berani sebab benda berharga. Jadi namanya benda berharga maka ianya tersimpan di tempat yang sesuai. Dijaga di tempat sesuai. Jadi Nabi SAW mengumpamakan ilmu itu sebagai khazanah. Kerana ilmu itu adalah sesuatu yang bernilai tinggi. Berharga sangat. Kerana dengan ilmu lah seseorang itu dapat menuju kepada keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ilmu tu lah cahaya dalam hati dia yang membimbing dia kepada ibadat, membimbing dia kepada ketaatan, membimbing dia untuk mendapat redha Allah Subhanahu Wa Taala. Tanpa ilmu maka seseorang itu boleh tersesat. Tanpa ilmu pengetahuan, seseorang itu menganggap diri dia sedang beribadat padahal ibadat dia hancur binasa. Tanpa ilmu seseorang itu begitu mudah diperdayakan oleh syaitan. Maka bernilai tinggi ilmu ini. Sampai Nabi SAW mengumpamakan tingginya nilai ilmu ini. Seolah-olah ilmu ini adalah khazanah yang tersimpan rapi di dalam satu gudang. Benda mahal. Jadi disimpan di tempat yang khusus untuk dia. Kemudian Nabi SAW pun bersabda. Nah, buka gudang itu, nak dapatkan benda yang bernilai itu, nak dapatkan ilmu yang mahal ini adalah dengan caranya bertanya. Bertanya di sini maksudnya ada kesungguhan. Kita bersungguh-sungguh nak mencari ilmu. Kita sanggup datang ke masjid, datang datang untuk secara khusus nak dengar ceramah, nak dengar tazkirah nak dapatkan ilmu. Kita sanggup pergi duduk di halaqah-halaqah majlis ilmu di depan ustaz-ustaz di depan tok guru supaya kita dapat belajar. Kalaulah di sana ada perkara kita tak faham, kita sanggup untuk bertanya untuk clearkan benda yang tak faham. Maka inilah kesungguhannya. Maka dengan kesungguhan inilah akan terbuka pintu-pintu bagi gudang-gudang yang menyimpan ilmu yang bernilai tinggi tadi. Kalau tanpa kesungguhan seumpama ini kalau tanpa kerajinan seumpama ini, maka ilmu-ilmu akan tersimpan dalam gudang yang tak boleh dibuka. Nak buka gudang tu, kesungguhan. Kena rajin, kena belajar, kena-kena serius, kena komitmen sungguh-sungguh. Kalau benda tak faham, kena bertanya. Kesanggupan kita bertanyakan sesuatu yang tidak faham, itu adalah alamat kesungguhan. Kalau saya beria-ria nak tahu satu benda Saya tak faham benda itu Saya memang nak tahu Maka saya akan pergi bertanya Ustaz dah terangkan lima kali Saya tak faham Saya akan tanya lagi sampai saya faham Sebab itu tandanya kesungguhan Tapi kalau sekadar ilmu itu Diambil sepintah lalu Alah alang-alang dah datang masjid Duduk je lah Kan nak balik rumah lepas maghrib pergi eh, jauh Baik duduk je lah kat majlis ni Dengar je lah ustaz tu cakap apa benda Tak faham pun tak apalah duduk je lah <guluh> Kalau macam tu Ilmunya tak dapat dikutip sangat Sekadar Sekadarnya lah Sekadarnya ya ha, Tapi orang yang datang bersungguh-sungguh Dengan niat memang nak mencari ilmu Dia akan rasa rugi Kalau dia tak faham ilmu yang diajarkan Maka orang ini akan sanggup bertanya kalau tak bertanya pun balik rumah dia akan cari. Maka dengan ini dia akan mendapat ilmu lebih banyak daripada orang lain yang sekadar tidak ada kesungguhan sangat. Ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, bila bertanya ni tentang ilmu ni, maka itu petanda bahawa kita ini bersungguh-sungguh dalam mencari ilmu. Dalam hadis Nabi SAW pernah bersabda, dua golongan yang mereka takkan dapat ilmu, yang pertama golongan yang mutakabbir, yang bangga, yang meninggi diri. Dia merasakan dia faham sahaja. Dia merasakan takkanlah saya nak tanya pada orang memalukan saya. Eh, orang lain belum tentu betul. Saya tahu lagi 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 daripada orang lain. Maka perasaan bangga diri ini menghalang diri dia daripada bertanya sesuatu yang dia tak tahu. Itu nombor satu. Nabi kata orang macam ni tak dapat ilmu. Yang kedua adalah orang yang pemalu. Dia tak faham, dia tak tanya. Sebab apa tak tanya? Sebab dia malu. Ha, dia duduk, ha, dia dengar. Ya. Ha, faham ke tak faham ke? abalun. Ha, balun. Maka dua golongan ini akan terhalang daripada mendapat ilmu. Mengikut sabda Nabi SAW. Jadi tuan-tuan dan perempuan, dengan kita bertanya, dengan cara kita mencari, kita berusaha sungguh-sungguh mencari ilmu tadi, Maka bertambahlah ilmu, maka dapatlah kita ketuk gudang-gudang yang menyimpan ilmu pengetahuan Itu nombor dua lah yang kita faham daripada hadis yang mulia ini Ada perkara ketiga yang kita faham daripada hadis ini tuan-tuan dan puan-puan Adalah semua orang yang dia itu ada terkait dengan ilmu ini, Allah Ta'ala bagi dia pahala Dalam satu majlis ilmu, bukan yang dapat pahala hanya orang yang mengajar tetapi orang yang belajar, orang yang lalu, semua orang yang terkait dengan majlis ilmu ni juga mendapat pahala. Itulah yang kita faham daripada hadis tuan-tuan dan puan-puan, semoga Allah Taala bagi taufik. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.